لعبادته ضلال مبين قلوبهم تولوا تولوا خلقنا دي انت
dia soal nafas tu memang automatiklah kita dah tahu dah oh tu soal nafas dia nak keluar ke tak keluar fa hasabu syakhsun takat keluar betul ha kita dah khot tu keluar la tu la tu tak keluar tapi kita nak bukan nak bincang soal soal la tu keluar ke tak keluar kita bincang kenapa jadi follow tak dia itu kita tak ada buku tak tebal jadi terbau-bau nak tebalkan khot jadi tertebalkan huruf la Ahlakna. Kaf kat mana keluar dia? Kaf. Sekali lagi. Depan kau. Dia depan kepada kau. Sekali lagi. Dia depan kepada huruf kaf. فهل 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 Haji Rosli. Wahal. Wahal. Ha? Wahal. Ah, okey. Ha ha. Ya, dia bukan fahal. Fahal alam. Salah. Fahal. Fahal. Fahal alam. Fahal. Okey. Okey, tolong. Wa wada'al mizan. Wa wada'al mizan. Wa wada'al mizan. Barzakhul la yabghiyan
والله أكبر